السلام عليكم ورحمة الله وبركاته الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري وحل الأقرة من لساني يفقه قولي لا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم لا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم لا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم شهدان برملا حقيقة دعاء itu pada istilah لغة dan diisilahkan di atas empat perkara. Doa, kita masih lagi belajar berkaitan dengan doa. Ayat itu dia terang tentang kelebihan-kelebihan doa. Kita belajar dulu. Yang ni bermula hakikat doa itu pada istilah. Lorah. Ha, segi bahasanya doa itu, diitlakkan di atas empat perkara. Pertama at-tauhid yakni mengesahkan. Doa-doa itu ialah at-tauhid yakni mengesahkan. Seperti firman Allah Taala wa annahu lamma qala wa annahu lamma qama abdullah yad'uhu ayyu da'iyan ila tauhidih. Artinya dan bahawasanya tak tak kala berdiri hamba hamba Allah yakni Nabi sallallahu alaihi wasallam padahal ia menyeru kepada mentauhidkan Allah taala nah ha? yang pertamanya doa-doa itu ialah at tauhid nah ha? dan keduanya isti'anah ha? nah ialah ini dari segi ha lorah dari segi bahasa Termasuk juga doa ni ialah at-tauhid. Mengesakan Allah Taala. Ha jadi kalau kita terjemahkan ma ha, doa nah ha, tulis sebut itu ha walamma qama abdullah yad'uhu ayyuda'iyan ila tauhidi. keduanya isti'anah. Yakni meminta tolong. Nah, ha, doa ini meminta tolong. Seperti firman Allah Taala wad'u shuhada'akum min dunillah artinya seru oleh kamu hi hey, segala orang yang orang yang musyrikin akan segala tuhan kamu yang kamu sembah lain daripada Allah taala supaya menolong akan kamu padahal tiada kuasa ia menolong akan kamu itu dipanggil wad'u seru panggil itu dan ketiga annida yakni menyeru atau memanggil seperti firman Allah taala yamayad'ukum fatastakhis fatastafatasijibu nabi hamdih pada hari menyeru pada hari menyeru ia akan kamu maka perkenankan dengan memuji akan dia keempat as-su'al yakni meminta seperti firman Allah Taala ud'uni astajib lakum dan pinta oleh kamu akan daku nasiha aku perkenan bagi kamu aidu ha, semua ha, perkataan perkataan doa yang Allah Subhanahu wa taala sebut dalam al-Quranul Karim nah ha, itu tak apalah yang tu yang ni dia nak terjemah makna istilah doa itu banyak yang diguna di dalam Al-Quranul Karim. Kadang-kadang ha? bahasa Arab ini na makna dia menurut ha? Nah, suasana. Macam fitnah. Ada fitnah tu makna fitnah. na Ada fitnah dalam na dalam Al-Quran. Ha? Nah, ha, tulis fitnah. Allah Ta'ala sebut fitnah juga. Tapi makna fitnah lain. na Al-fitnah tu asyadu minal qadz fitnah itu lebih dahsyat daripada bunuh. Ha? ha maka tu panggil fitnah juga. Ha, tapi fitnah ni makna syirik. Yang tu kita kena belajar bahasa Arab lah ha, begitu juga dalam ayat-ayat ni. Doa dalam berbagai-bagai keadaan. Nah, itu. Baik. Bermula hakikat doa pada istilah syar'i. Yang tadi doa pada bahasa Bermula hakikat doa itu pada istilah sa'i pada istilah syar'i iaitu menyatakan hamba Allah itu berkehendak kepada Allah Taala. Berdoa itu menyatakan hamba Allah Taala berhajat kepada Allah tu doa pada pada makna syar'i. Ha seseorang yang menadah tangan bermohon dan berhajat kepada Allah Taala. Itulah doa nah ya, itu sama ada dia berdoa menadah tangan minta dengan mulut dia atau berdoa ha, berhajat pada Allah Taala memohon dengan hati dia tetapi dia berhajat kepada pertolongan berhajat kepada Allah Subhanahu Wa Taala itu itu doa menyatakan hamba itu berkehendak kepada Allah semua berkehendak kepada Allah tak ada yang atas muka bumi ni Seluruh alam ini berhajat kepada Allah Subhanahu Wa Taala. Semua berhajat pada Allah. Tak ada satu pun yang tak berhajat. Tapi bila kita berdoa, menyatakan kata kita ni berhajat. Jadi sebab tu orang yang tak mau berdoa ni sombong. Nah, ha? padahal benda yang dia tak minta pun Allah Taala bagi. Nada banyak benda yang kita tak minta Allah Taala bagi. Macam dah sebut selalulah kita berhajat pada tangan. Sedar-sedar ada tangan dah. Tak minta pun supaya Allah bagi tangan kepada kita. Kita berhajat pada mata. Allah Ta'ala kurniakan mata pada kita sebelum kita minta lagi. Jadi, banyak benda yang Allah Subhanahu Wa Ta'ala bagi, tanpa kita minta pun Allah Ta'ala bagi dah. Dengan simpat, dengan sifat pemurah. Kasih sayang Allah Subhanahu Wa Ta'ala. Ha? ha? itu. Ha, jadi, ha? ada juga yang kita ha, disuruh kita berdoa sebagai tanda kita ni hamba bermohon kepada Allah Subhanahu Wa Taala yang kita ni berhajat pada Allah Subhanahu Wa Taala yang tu disuruh kita berminta minta dan menadah tangan pada Allah Subhanahu Wa Taala jadi ha bagi orang yang tak mau minta berdoa pada Allah Subhanahu Wa Taala ni sombong sombong ha itu jadi tu dia kata makna doa pada istilahnya menyatakan hamba Allah itu berkehendak kepada Allah Taala tunjuk Kata kita ni berkehendak. Macam orang lah tentuan sekalian. Sengah orang dia nak. Tapi dia tak tunjuk. Nah ha? Dia nak tapi dia tak tunjuk. Sengah orang dia nak tapi dia tunjuk kata benda tu dia nak. Faham? Dia berhajat, dia tunjuk kata dia tu berhajat pada Allah Ta'ala. Jadi kita dengan Allah Subhanahu Wa Ta'ala ni memang kita berhajat. Allah nak kita tunjuk kata kita berhajat macam mana tunjuk kata kita berhajat tu berdoa berdoa nah itu itu makna doa dan berlepas ia daripada haul dan ha, berlepas ia daripada haulnya dan kuat dan kuatnya pada haul Allah taala dan kekuatan Allah taala nah dia sedar dia ini tidak ada kekuatan tidak ada daya upaya apa-apa kecuali hanya pada Allah Taala. Jadi menadah tangan bermohon kepada Allah Taala itu adalah satu ibadat. Nah, ha, nah, mohon kepada Allah Taala itu dah satu ibadat. Menyatakan kita tidak ada daya dan tidak ada kekuatan apa kecuali Allah Subhanahu Wa Taala. Nah, Allah Subhanahu Wa Taala Maha Pemurah. Minta tak minta pun dia bagi. Tu cerita dia. Minta tak minta pun dia bagi. Nah, macam kata tadi lah. Banyak benda yang besar-besar. Yang kita tak minta pun Allah Ta'ala bagi. Kita lahir ke dunia ni. Ha? Kalau bahasa mudah kita sebut, macam cuci kaki dah. Semua keperluan kita, semua benda yang kita nak ada belakang. Semua ada belakang dah. Ini benda-benda yang kita tak minta. Ha, jadi, ha? adakah kita tak payah berminta langsung? Jadi, bila kita tak berminta langsung, Nah, ha? seolah-olah kita ni sombong. Seolah-olah kita ni tak berhajat pada Allah Taala. Nah, ha? ha, sebab itu ada tangan. Lambang kata kita ni hina. Dan kita bermohon kepada Allah Taala, pasal apa kita minta lagi? Sebab Allah suruh minta. Ud'uuni astajib lakum. Berdoalah, aku perkenankan pada kamu. Ha, minta lah Maknanya bila kita berdoa, kita buat benda yang Allah Taala suruh. Faham? Ha, bila kita buat benda yang Allah Ta'ala surut, pahalalah Allah bagi. Nah, ha? Allah Ta'ala bagilah ganjaran. Bila kita buat benda yang Allah Ta'ala surut. itu. Baik. Dan kata setengah ulama, mana doa pada syarat iaitu, bermula makna doa itu, iaitu menyerukan, ke, menyerukan Allah Ta'ala. Dan memohon akan dia menyerukan Allah Ta'ala dan memohon akan dia kerana barang yang dikehendaki oleh hambanya daripada menyerukan Allah Subhanahu Wa Ta'ala dan memohon akan dia kerana barang yang dikehendaki oleh hambanya daripada mendatangkan manfaat dan menolakkan mudarat demikianlah disebut oleh Syekh Syekhul Islam Zakaria di dalam risalatnya yang bernama Takhlisul Azhiyah Takhlisul Azhiyah fil Ahkam fil Ahkamil Ad'iyah. Ad nah itu. Baik. Itu semua tu dia nak cerita takrif. Nah, ha? makna dan takrif takrif doa. Nah itu. Baik. Tak apalah yang tu. Faslun fi bid doa. Nah ini kita nak belajar. Nah, ha? Faslun fi ada bidoa. Ini satu fasal pada menyatakan segala adab berdoa. Disuruh kita berdoa dan kita kena ada adab. Nah, ya? ha, disuruh kita berdoa dan kena ada adab. Kita berdoa ni kena ada adab. Itu. Bermula adab doa itu sepuluh perkara. Ingat, adab berdoa itu ada sepuluh perkara adab doa. Pertama memilih bagi waktu meminta doa itu akan segala waktu yang mulia. Disuruh kita berdoa pada bila-bila masa. Ha? Tapi eloknya dia kata kamu berdoa pilih pada waktu-waktu yang mulia. Nah itu. Dan waktu yang mustajab. Elok kamu pilihlah waktu-waktu yang mulia dan waktu-waktu yang dimustajabkan doa. Pilih. Nah itu dan waktu yang makbul. Waktu yang makbul. Ini tiga. Pilih pada waktu-waktu yang mulia, waktu yang dimustajabkan doa dan waktu yang makbulkan doa. Ialah mustajab doa tu dialah. Ah ha, mustajab makbul tu yang tu. Seperti pada hari Arafah. Ah ini waktu yang sangat mustajab doa, ialah ha, waktu Arafah. 9 Zulhijjah. Lebih-lebih lagi pada orang yang mengerjakan haji dan dia sedang wukuf di pada Arafah. Itu waktu yang sangat mustajab dia berdoa. Dan termasuklah kita yang tidak mengerjakan haji. Pada hari Arafah, hari yang sangat dimustajabkan doa. Jadi berdoalah. Nah, kalau ikut di sini dia senarai doa hari Arafah tu mula-mula sekali. Ani ha, tak lama dah kan? 9 Zulhijjah. Ha, tu hari umat Islam seluruh dunia sedang berukuf. Ma ha, menjalankan ibadah kemuncak haji ialah Arafah. Orang ni kalau pergi Mekah dia musim haji, dia sampai di Mekah, dia buat semua buat. Dia tawaf, dia sa'i, dia melontar. Ha? Dia duduk di Mina. Cuma satu sahaja. Ha, pada 9 Zulhijjah, selepas kelincir matahari, dia tak pergi pada Arafah. Maka tak jadi haji dia. Al-Hajj Arafah. Haji itu Arafah. Sebab itu tuan-tuan sekalian, bagi kita, yang pernah dalam seumur hidup kita, pada 9 Zulhijjah, kita tak ada tempat lain. Selepas gelincir matahari, kita berada di bumi Arafah. Maka haji lah kita. Dapatlah haji. Bagi mereka-mereka yang pada 9 Zulhijjah, dia tak duduk di bumi Arafah. Tak kiralah dia duduk di Mekah ke, tapi dia tak pergi ke bumi Arafah. Selepas gelincir matahari, maka dia tak dapat haji. Nah, ha, jadi seumur hidup kita ni sekurang-kurangnya sekali wajib dia kena berada di bumi Arafah. Itu nama dia waktu wukuf. Buat apa? Wukuf lah, duduk. Ibadah haji ni duduk, duduk lah. Ya. Wukuh, wukuh tu duduk. Selepas kelincir matahari, kamu berada di bumi Arafah. Sekejap pun tak apa. Maka bermulalah haji. Kalau tak dapat, Walaupun dah pergi haji dah. Musim haji dia pergi haji dia niat semua belaka dah. Sampai dah di bumi Mekah. Tapi pada 9 Zulhijjah dia tak dapat pergi bumi Arafah. Tak tahulah macam mana mungkinlah dulu berlaku juga kan. Ah ha, berlaku rempuhan di terowong. ah runtuh terowong ke apa semua ke. Ha? Walaupun dia niat haji dah. Dia tak jadi haji. Dia balik, dia tawaf, dia sa'i. Haji terbetulkan menjadi umrah. Tahun depan dia kena khadar. Ha, kita sini pun hari yang besar ha hari Arafah hari wukuf di Arafah. Untuk orang yang tidak mengerjakan haji sunat dia puasa tu mana nama dia puasa hari Arafah. Untuk orang yang mengerjakan haji ha dia tak sunat puasa. Kerana dia perlukan tenaga untuk dia mengerjakan ibadah haji. Nah, ha? ha, itu tak apa tak payah puasa pada hari Arafah. Kita sini sunat kita puasa pada hari Arafah. Hari Arafah itulah hari yang sangat dimustajabkan doa. Nah, sebab tu kalau yang nak pergi haji, himpunlah doa-doa ha yang kita nak berdoa jangan bagi ada tertinggal, ha, berdoalah di bumi Arafah. Nah, ha? jangan bagi ada tertinggal doa. Nah, gitu. Tadah tangan, mohon berdoalah pada Allah. Nah, itu. Karena ha berdoa pada hari Arafah itu termasuk daripada doa yang dimustajabkan. Dan pada bulan Ramadan berdoa pada bulan Ramadan. Itu juga itu waktu dimustajabkan doa. Daripada pada satu Ramadan sampailah pada malam raya. Ini ha waktu mustajab kita berdoa. Maknanya waktu-waktu ni kita kena banyak berdoa. Dan pada hari Jumaat. Pada hari Jumaat. Nah, itu. Di disuruh kita memperbanyakkan doa pada hari Jumaat. Dan pada waktu sahur Ha, waktu sahur. Tu sahur ni ha, sebelum daripada kita ha, kita bangun. Sebelum daripada masuk waktu subuh. Nah, ha, tu dipanggil waktu tu waktu sahur. Mai itu. Pada waktu sahur. Ya, nah, merah tu merah. keluar tak boleh. Bah tak. Hmm. Maybe merah ni banyak nombor tak tahu. Hmm. dan sabda nabi sallallahu alaihi wasallam artinya menurunkan Allah taala pada tiap-tiap malam akan rahmat dan kepada langit yang pertama pada ketika tinggal sepertiga pada pada ha, tinggal sepertiga malam yang akhir maka berfirman ia barang siapa meminta doa akan daku maka aku perkenankan baginya

Hmm. Sakit itu. Hmm. hmm. Baik. Artinya menurunkan macam-macam tuan-tuan sekalian. Dengan akhir zaman ni jumpa macam-macam. Hmm tu. Tapi kalau kita buah lagu tu tak payah marahlah lah. Nah, ha, <laughs> itu. Baik. Hmm. Artinya menurunkan Allah taala pada tiap-tiap malam akan rahmat kepada langit yang pertama. Pada ketiga, pada ketika tinggal sepertiga malam yang akhir. Nah, ya, tiap-tiap malam Allah taala turunkan rahmat pada langit yang pertama pada malam sepertiga sepertiga akhir. Yakni kita waktu kita bangun tahajud. Tiap-tiap malam Allah taala turunkan rahmat kita ni nak pada rahmat Allah tapi waktu tu tidur tiap-tiap malam. Hmm. Nak ada. Ha, kita ni banyak benda yang berhajat. Kan dulu saya sebut dah tentuan sekalian. Orang mengaji jangan tinggal tahajud. Nah, ha, tinggal apa? Hmm, paling malas dua rakaat. Nah, ha, bangun juga. Tentuan sekalian. Sebelum subuh. Terpulanglah pada tentuan sekalian. Sama ada selepas daripada tuan-tuan tidur waktu sepertiga malam sepertiga malam ni bahagi tigalah ha sepertiga satu yang pertama satu yang kedua satu yang ketiga bahagi mak ha? kalau kita bahagi tiga tu bahagian yang akhir tu kalau kita sebut keempat kelima gitu ha keempat kelima gitu ha? ha waktu tu ha waktu yang sangat baik kita bangun kita berdoa dan bermohon kepada Allah Ta'ala. Waktu tu. Kalau nak bangun, macam saya kata dah. Nah, ha? tengoklah keadaan kita. Cukup dua rekaan. Tidur, lepas tu nanti bang, ah, ha? orang panggil bangun. Lepas tu tidur balik, tak apa. Dan kita bangun, semayang tahajud, tidur balik. Kalau agak susah nak bangun. Payah nak bangun. Silat-silat dengan subuh-subuh tak bangun. Maka tuan bangun awal sikit. Macam lah ni. Bangun pukul lima. Bangun pukul lima dengan nak pergi bilik air apa semua siap. Ha, lima suku siap. Sebelum masuk subuh. Itu pun termasuk daripada waktu yang dimusajabkan doa. nah ha? Itu pun termasuk daripada waktu yang dimusajabkan doa. Waktu yang Allah Ta'ala taburkan rahmat pada hamba-hamba dia. Waktu Allah Ta'ala nak dengar doa daripada hamba-hamba dia. Waktu tu. nah ha? ha. Bangun awal sikit ikutlah tuan tuan nak pilih yang mana. Tuan, -tuan nak bangun? Ha? Lepas tu nak tidur balik nanti subuh bangun pula. Kalau gamak payah, tuan, tuan bangun awal. Nak bangun awal ni macam mana? Tidur awal. Kalau kita biasa tidur pukul pukul 12. Kita boleh jaga ketika bang subuh. Tidur pukul 11. Betul tak? mesti awal. Dah tak mau, hmm, mau nak buat apa boleh. Nah gitu. Nah, sejam awal. Tidur pukul sebelah Nah gitu. Kalau kita tidur pukul ha pukul 12, kita boleh bangun waktu abang subuh. Ha? Maknanya kalau kita tidur pukul sebelah Pukul lima, empat, setengah boleh bangun dah Tapi tidur tak apa dah Boleh? Boleh Lah. Hmm. Hangguk pun sikit ha. Dah hangguk tu kalau tak boleh Dia bohong <laughs> Ya tak ya antara hangguk tak Ada <tid> hangguk tak semua. Ha, itu. Itu waktu yang dimustajabkan doa. Nah, ha? Waktu yang dimustajabkan doa. Masa tu berdoa. Semahyang ni tuan-tuan ada belaka dalam tu. Dalam semahyang tu ada belaka. Yang pertama dalam semahyang ada baca Quran. Kita baca Fatihah, kita baca surah. Nah, ha? ha itu. Yang kedua dalam semayang ada zikir. Ada zikir. Subhana rabbiyal a'la, subhana rabbiyal azim. Itu zikir. Allahu akbar, takbir takbir, itu zikir. Yang ketiga dalam semayang ada doa. Ada doa. Iftitah doa. Rabbighfirli warhamni wajburni warfa'ni wazuqni wahdini wa'afini wa'fu anni doa yang sangat baik untuk kita Hatu pun cukup besar dah. Cuma, itulah kita jadi ralih. Kalau muluk baca, ketika kita baca di antara dua setuju. Rabbir Firli, Ya Allah, ampunilah aku. Rabbir Firli, ha? Rabbir Firli, warhamni. Ha? Kesianilah oleh aku. Maju. Warzuqni, rezeki padaku pada aku. Rezeki yang halal. Wajiburni, tampunglah segala kekuangan dan kelemahan aku. Macam nah, itu. Wa'afini sihatkan aku Wa'afu'anni Maafkan segala kesalahan aku Setiap hari Yang ni setiap kita baca Setiap kali semayang Tapi sayanglah Kita baca Kita tak hayati Kosong gitu lah Tak ada apa Nah gitu kita tambah lagi selepas daripada kita baca tahiyat. Allahumma gfir li ma qaddam tu wa ma akhartu wa ma a'lan tu. Itu semua doa mereka Jadi, kita semayang, dalam semayang tu ada belakang dah. Eloklah lepas daripada kita semayang, kita tak ada tangan, kita berdoa pada Allah Subhanahu SWT. Jangan sombong tuan-tuan sekalian. Hmm? Duk saja tu fikir, lama mana dah aku tak bangun tahjub. Bila lagi nak bangun? Siapa nak marah kita? Tak ada siapa nak marah kita, kita tu tua belakang dah. Kecuali kita lah kena sedar. Sebab tu, mengaji ni, Pertama, suruh kita tambah ilmu. Yang paling penting, bila kita belajar, kita berfikir. Berfikir. Aku mengaji lama dah. Setiap Di malam mengaji. Adakah berlaku peningkatan pada amal ibadat? Al-ilmu bila amalin kasyajarin bila samarin. Ada ilmu tidak beramal macam pokok tak ada buah. Tak ada faedah. Ilmu ada tapi beramal tak mau buat apa? Kita kena beramal Tak payah banyak-banyak, sikit cukup Peringkat awal Kia mulai hak tunjuk kita buat di masjid itu teruk sangat Kalau pergi majlis kia mulai Dia bangun pukul tiga setengah Semayang sunat wudhu Semayang sunat tahajud Semayang sunat taubat Semayang sunat tasbih Ha, pulung semayang, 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 semayang Akhir sekali semayang, sunat, witir. Sampai bang subuh pun habis. Bang subuh pun habis. Ha, lepas pada tu, buat sekali tu. Di rumah tak buat dah. Hak kita belajar, kira mulai kita tu, kira mulai hak teruk terus. Nah. Mungkin kita payah nak lekat yang tu. Saya ajar kira mulai, dua rakaat je tiap-tiap malam. Ni tak tolong buat. Nah. Ha? Tolong buat. Doa lah batu tuntuan. Nah. Ha? Sedina haba Sena Ali Sena Uma. Sena Bakar katanya. Sena Sena Ali. Dia mula susah hati di zaman dia. Kerana sudah mula orang kurang bangun malam. Kerana dia tengok di zaman Nabi ramai orang bangun malam. Dia tengok di zaman Abu Bakar masih ramai bangun malam tapi tak seramai ha seperti mana zaman Nabi dia. Ada kurang sikit Tapi ramai lagi Dia tengok zaman Omar Ramai lagi orang bangun malam Tapi kurang sikit pada zaman ha? Abu Bakar Bila mari zaman ha? Zaman Osman Ramai juga tapi kurang sikit pada zaman Omar Bila mari zaman dia Ali susah hati Kerana rakyat dia Mula dah ramai orang tak bangun malam Pemimpin susah hati rakyat oh, Tak bangun malam Digital Dia cerita ha. dia Haa sebab tu tuan-tuan sekalian, kita kena ada susah hati kalau jenis tak bangun malam. Karena pu tiap-tiap malam Allah Subhanahu Wa Taala turunkan rahmat dia ketika sepertiga malam. Bangunlah. Kadang tuan-tuan sekalian kita susah menghadapi satu ujian yang besar. Menghadapi satu masalah yang besar. Macam-macam kita ikhtiar nak selesai masalah. Tapi tak terfikir nak bangun malam berdoa ni. Tak terfikir. Bangunlah. Ha? Ni aku ni ada masalah besar. Malam ni aku nak bangun pukul 4 pagi. Nak tadah tangan pada Allah nak mohon. Cari waktu mustajab. Kau nak tunggu bulan Ramadan. Nak tunggu hari Arafah. Hari ni hak setahun sekali. Biar tiap-tiap hari ada. Malam pagi esok ada. Tiap-tiap malam ada. Cuma bangun. Nak kira puas tidur ni tentu tuan no. jenuh. Bila nak puas? Ha? Nak tunggu. Eh dia kata mengantuk Ustaz Uy. Nak tunggu hilang mengantuk. Kena mati. Bu hilang. Lagi dia hidup dia mengantuk situ. Mengantuk tu sifat hidup. Ada? Nah, ha, nah, itu. Lagi kata nak bagi hilang mengantuk. Tak hilang. Saya ingat saya dah sebut itu. Dah sejak kita, saya duduk pondok lagi bangun bangun semayang apa subuh jemaah. Alhamdulillah sampai sekarang lah. Waktu subuh tu, orang bang subuh tu kalau nak tidur masa tu, lena lagi mengantuk. Dia tak hilang dah kok No. Tuan-tuan agak-agak nak hilang dah mengantuk waktu subuh tu. Tak hilang dah, dah mengantuk situ. Tambah lagi tua, lagi sedap. Orang tunggu ibadat baru tua baru nak buat. Tua ni demi kecil manis, tidur lagi sedap. Ada? Nah, Dia kerja nak lena ya. Tu bila nak buat? Ha. Bila nak buat? Hak muda tunggu waktu tua bila mati tua ada penyakit pula tengok orang tua. Mati dua banyak. Nama. Hmm. Ha itu. Ha pilihlah. Waktu-waktu mustajab, ha ketika ha yang ha dijanjikan oleh Nabi kita sallallahu alaihi wasallam. Barang siapa memohon suatu akan daku, maka aku beri akan dia. Barang siapa meminta ampun akan daku, aku, maka aku ampuni baginya. itu. Dan adab yang kedua, saugia bersungguh-sungguh ia meminta doa ada pada segala kelakuan yang mulia. Dan adab yang kedua, saugia bersungguh-sungguh ia meminta doa pada sekalian kelakuan yang mulia. Seperti pada perang Sabil. Nah itu tadi pada waktu yang mulia yang ni, ha? adab yang kedua ni, saugia bersungguh-sungguh ia meminta doa pada sekalian kelakuan yang mulia. Seperti pada perang sabit. Kata Sidina Abu harirah radhiyallahu anhu. Bahawasanya segala waktu langit dibuka, pada ketika ber berapik, segala saf di dalam peperangan dalam perang sabit. Nah, ha? itu waktu yang mulia juga, waktu yang dimustajabkan doa. Ketika mana? Ketika berperang. Itu mustajak doa. Dan pada ketika turun hujan. Ha, pada ketika turun hujan. Waktu tu juga, waktu dimustajakkan doa. Allah bukakan langit. Tadahlah tangan ketika waktu hujan. Nah, gitu. Dan pada ketika iqamah, sembahyang fardu yang lima. Pada ketika iqamah, sembahyang fardu yang lima. Yang lima waktu ketika orang khamat maka ambil olehmu kemenangan akan doa di dalamnya kata mujahid radhiyallahu anhu bahawasanya segala sembahyang itu dijadikan di dalam bahawasanya segala sembahyang itu dijadikan di dalam saat yang terlebih baik maka lazimkan oleh kamu dengan membanyakkan meminta doa di belakang sembahyang itu doa lepas mayang Selepas semayang, kamu doa. Itu pun waktu dimustajakkan doa. Dan lagi sabda Nabi Sallallahu Alaihi Wasallam Bermula doa antara bang dan iqamah itu, iaitu tiada ditolak. Doa ha, ketika bang dan iqamah itu, ialah waktu yang tidak ditolak. Antara bang dan iqamah. Selepas bang, sebelum orang ikamah Masa itu juga disuruh kita memperbanyakkan doa. Nah, waktu itu. Waktu tu waktu tidak ditolak doa. Dan lagi sabda Nabi sallallahu alaihi wasallam. Bermula orang yang puasa itu tiada ditolak akan doanya. Begitu juga orang yang berpuasa. Nah, ketika dia berpuasa, banyak berdoa. Dan lagi sabda Nabi sallallahu alaihi wasallam. Bermula yang terlebih hampir barang yang adalah hamba itu daripada Tuhannya iaitu padahal ia sujud maka banyakkan oleh kamu daripada meminta doa di dalam sujud itu ha, itu waktu yang paling hampir kita dengan Tuhan kita ketika kita sujud waktu sujud, banyak berdoa dalam sujud ha, ini kita nak doa panjang-panjang dalam sujud ketika kita semayang seorang jika lah. jadi emang jangan ha, makmum belakang tu macam-macam peni lah, nak rebah lah apa, sujud lama ataupun kita jadi makmum Orang lain dah bangun dah kita duk tertunggi lagi. Tak ada tangan. Nah. Ha. Ah, ha? ha? duk sujud. Tak payahlah. Dalam imam kita ikut imam kena ada anda andap dia. Imam bangun kita bangunlah. Itu cerita. Nah, jadi kita nak sujud panjang-panjang kita semayan seorang. Kita bangun tengah malam kita nak sujud lama. Sujud sujudlah lama mana? Berdoa dalam sujud. Kenapa? Ha sewaktu sujud Allah Taala taburkan rahmat dia pada tempat sujud kita. Ketika kita sujud tu kita kena ingat kita sedang sujud di atas rahmat Allah. Ha kita sedang sujud di atas rahmat Allah. lah apa yang kita nak minta. Insya-Allah Allah, Allah Taala perkenankan. Dalam dalam sujud. Ah ha, doa. Ni waktu-waktu dia bagi. Artinya lagi sabda Nabi sallallahu alaihi wasallam. Bermula yang terlebih hampir barang yang adalah hamba itu daripada Tuhannya iaitu padahal ia sujud. Maka banyakkan oleh kamu daripada meminta doa di dalam sujud itu. Nah. Ha? Dan yang ketiga bahawa saugianya ia meminta doa itu padahal ia menghadap kiblat. Berdoa mengadak kiblat. Mengadak ke mana pun boleh. Ni adab dia. Elok kita berdoa menghadap kiblat. Nah itu. Dan sunat diangkatkan kedua tapak tangannya itu sekira-kira melihat orang, seorang akan putih ketiaknya itu. Ha, angkat tangan. Sekira nampak putih ketiaknya itu. Maknanya ha, memanggil angkat gitu. Nah, sekiranya kalau orang tengok nampak orang panggil, tak ada siapa nak mengendak ketiak hang. Nah, ha? hmm, panggil. Cuma angkat jangan tutup ketiak tu. Angkat begitu. Nah. Lebih-lebih lagi lebih berhajat kita lebih tinggi kita minta. Lebih berhajat kita lebih kita angkat tinggi. Tu baik. Kecuali kalau kita berdoa bersama-sama beramai-ramai begini, ha, ha cukuplah macam biasa. Tetada tangan begitu. Nah, tapi kalau kita berdoa ketika kita seorang diri, angkatlah tangan kita bagi tinggi. Nah, ha? melambang kita nak betul-betul. Ini so angkat tangan. Jadi disuruh kita berdoa sama ada angkat tangan tak angkat tangan terpulanglah. Berdoa tu ha disuruh kita berdoa. Cuma dia tambah lagi adab kita berdoa. Antaranya mengadap kiblat. Termasuk juga adab kita berdoa menadah tangan. Menadah tangan. Maknanya kalau kita tak muhtadah kita minta pada Allah Subhanahu Wa Taala dalam keadaan tak tadah tangan, jadi dah doa. Ya, doa. Ada kala tentuan, kita malah nak tadah tangan. Kita duduk tak kita kita berdoa ya Allah. Tangan tak tadah pun, jadi doa. Jadi doa. Kita duduk termenung seorang-seorang. Kita minta ya Allah permudahkanlah sihatkan aku. Tak tadah tangan pun, tak apa. Hmm? Itu paling baik tuan-tuan sekalian. Kita banyak doa. Jangan tunggu, nak tunggu anak tahu dah tangan pun berdoa. Kita kata dah suap makan nasi tu ya Allah murahkan rezeki aku. Nah ada. Doa doh Nah itu. Tertelan apa ah? Ha? makan makan ah ha? makan nasi, makan ah ha? makan mi ke makan apa kita dok makan? Ah ha? tetap doa. Ya Allah sihatkan badanku. Janganlah jadi makan ni makanan mudarat. Tak kata dengan mulut entah apa, hati. Ni orang khusyuk tuan-tuan, dia banyak berdoa. Dalam semua hal. Nah, ha? kadang keadaan dia letih, ya Allah, letihnya aku. Berilah kekuatan padaku. Nada, hati-hati dia. Hati semua. Kadang dia tengok Allah ramainya nak lalu macam mana. Ha? Ya Allah, mudahkanlah perjalanan aku. Ha. Ni dah tengok jam apa semua tu dia ah. Ha? Hmm, munyi gitu. Hmm, kacau kacau. <laughs> Bukan dapat. Nah gitu. Dia berdoa, ya Allah, mudahlah loronglah, bagi aku lalu. Mudah. Ha? Mempanggil. Itu cerita dia. itu doa. Maknanya, kalau semua keadaan kita berdoa pada Allah Subhanahu SWT, tak nanti nak kena tadah tangan begitu, ha? maka kita sentiasa berhubung dengan Allah Subhanahu SWT. Dan sentiasa kita, ha, jadi orang berhajat pada Allah Taala dan kita tak lupa Allah. Ha? Tak lupa Allah. Pagi-pagi hak buka kedai tu. Ha? dok tolak apa ha, roller shutter duk buka kedai tu, hat buka kunci kedai apa semua. Ya Allah aku pagi-pagi mencari rezeki. Nah, ha, permudah kalau urusan aku. Jauhlah segala bar, ha, bahaya apa semua. Ha gitu. Ha janganlah bagi rezeki pada Rezeki yang tak berkat. Berkatkan rezeki aku. Ingat di hati. Allah dengar hati kita. Jadi kita boleh berdoa sentiasa. Sentiasa. Ha tu. Yang penting khusyuk lah tuan-tuan, khusyuk doa. Kita, kita tengok lah ni tak? Boleh kata semualah baik orang muda, orang tua. nah ha? Semua bila nak makan, Allah ma barikilana fi ma razaqtana wa qina azab anna. Semua pakat baca. Allah ma barikilana fi ma razaqtana wa qina azab anna. So Allah Allah kalau tak baca doa tu kita tak boleh makan. Jadi bila duduk keliling, pintu apa semua, duk lawan tengok hang aku. ada, hang tengok aku apa semua. Sebab pembukaan nak makan tu kena baca doa tu dulu. Baiklah, tu sebenarnya benda yang baik. Tapi kalau mulut je baca, hati tak ingat pun benda hak kita minta. Susahlah pertama doa kita tu Bolehlah doa tapi taklah sampai tahu mana Yang kedua kita lupa juga Allah Ada keingat Allah mabarik lana Ya Allah berkatlah kami Fima pada barang razak Yang kau rezekikan pada kami Allah maha berkena Fima razak tanah Wa qina benar Ya Allah tolong selamatkan kami Bebaskan kami daripada azab api neraka Rasa di hati tu Minta betul-betul hak kau nak suat ni Minta berkat Tapi orang orang berkena Fima razak tanah Sebab tu <-tuh> Dulu budak-budak saya sebab betul Kadang-kadang macam -kadang Allahumma Allahumma barik lana barik lana fi ma fi ma razaqtana razaqtana waqina waqina azab, adzabannar. Segeta hangpa ni budak budak pasti ke budak sesat? Enggak. Ha gitu. Kadang tu tua berbaca doa lagu tu lagi. lagi. Cukup lah baca Allah Maha lain amin. Amin. Ada. Amin tu pun. Ya, amin, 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 amin. Kerah je jadi. Cuba ingat. Amin. Ya Allah perkenankan. Apa yang kami minta ni. Buat tu tuan-tuan. Buat bagi sungguh. Bagi ada seni dia. Tuan-tuan sekalian. Jangan doa memang adat kita baca doa. Ni doa bukan adat. Doa ibadah. Ada. Doa ibadah. Macam tu. Tu. Hmm. Sengah orang tak, tak ada tangan begitu pun. Dia makan. Ha? Hati tu ingat. Ya Allah, berkatkan makanan aku apa semua. Apa apa doa ah sendiri lah. Apa semua. Apa doa ah sendiri. Ha, itu. Tu, Yang penting, kita buat dengan hati. Hati, kalau ditambah lagi dengan lidah, baik. Dua-dua kita berdoa. Hati kita berdoa, lidah kita berdoa. Tapi kalau sekat lidah saja, tak sampai dalam hati, susah. Tentang kita nak jadi hamba Allah. Masuk waktu semayang, kita semayang. Pagi kita baca Quran. Dan kita berzikir, kita berzikir. Setiap perjalanan kita, kita minta doa. Kok jadi susah lah kok no? Nampak jam je jalan. Ya Allah ya Tuhan ku. Aku pohon padamu ya Allah permudahkanlah jalan amia ya alami. Itu. Nak buka kedai pula. Kita ni nak banyak doa ni. Nak banyak doa. Orang panggil. Nah, ha? Jadi tak tadah tangan pun tak apa. Yang tadah tangan ni, ha? Ayalah kita lepas semayang, kita tadah tangan. Kita bangun, tengah, tengah malam seseorang, kita berdoa merayu pada Allah Subhanahu Wa Taala tadah tangan. Kita depan Kaabah, tadah tangan apa semua. Dalam waktu-waktu tertentu mungkin, tak sesuai kita nak tadah tangan. Kita dalam bandar, kita tengah kelangkabut, kita tengah ni apa semua. Tapi jangan lupa berdoa. Tak semestinya kita tak tadah tangan tu tak berdoa. Tak mestinya. Biar kita banyak berdoa. Kau boleh sentiasa berdoa. Sentiasa berdoa. Ah, itu. Itu yang kita tengok wajah-wajah orang alim tuan-tuan. Eh? Wajah-wajah orang warak. Dia berlain tu. Dia duduk saja. Kadang mulut tak bunyi, tangan tak angkat. Tapi dia doa. Dia doa. Macam kita tuan-tuan. Eh? Anak kita start mutu mak nak balik dah. Mana kita lah. Kalau boleh mak bapak mana pun tak mau bagi naik motor, nak suruh naik teksi. Ni ada. Anak kita ni kalau boleh jangan naik motor, naik teksi. Ada budak-budak lah ni nak naik teksi. Apa abu uba menetap pola ni. Nah, ha? uba. Ha? Kau boleh. Ha? Kau boleh tak mau sebab motor ni bahaya. Tapi ada ada naik teksi anak-anak kita ni semua. Mau tak mau. Hak tak bagi naik motor tu sudah kita beli motor bagi juga bagaimana? Pergi juga semua. Jadi kalau anak nak nak pergi mengaji ke anak balik, anak balik ke apa semua, risau tuan-tuan. Risau. Tapi kadang kita duk tengok dia masa duk balik tu, start motor balik tu, hati tu sebut ya Allah. Mulut tak kata ya Allah, selamatlah lindungilah anakku apa semua. Tu doa. Tu doa. Nah gitu. Tak mesti kita ha? duduk betul-betul mengadap kiblat tadah tangan ialah itu ada adat doa yang tu pun buat yang doa sentiasa ni bagi ada macam saya kata zikir lah kita mengaji bak zikir dulu kita ni nak tunggu zikir ha? nak masuk dalam masjid Ha? Lepas mayang zikir ni. Subhanallah, subhanallah, subhanallah apa zikir Lepas pada tu kalau ada majlis-majlis tahlil Abang kita buat tahlil lah ilal, apa semua. Duk saja-saja tak? Duduk saja tak? Cuba duduk saja latih diri hati supaya banyak berzikir. Tentu? Ni orang-orang yang orang panggil apa? Kita takut doa-doa buruk daripada orang yang macam ni. Dia duduk saja. Tu Imam Ghazali sebut, diamnya orang mukmin diam dalam keadaan berfikir. Orang mukmin hak kita belajar dulu walaupun diam lidah dia di dalam sentiasa bergerak sentiasa bergerak. Ha jaga orang yang macam ni. Tuan, jangan duk kata tak tahu ayat hala kat dia jangan duk buat naya kat dia jangan jangan. Tuan, sekalian, orang ni orang dekat diri dengan Allah Subhanahu Wa Taala. Dia bukan macam kita. Kita diam-diam sudah sengat-sengat lena. Tu kita. Nah, ha? ha? Lagi tak menggadak betul-betul tak berdoa, dia berdoa sedia. Doa sedia. Duduk, duduk saja renung. Hati dia bergantung dengan Allah Subhanahu Wa Taala. Cuba kita belajar ni. Jalah tentuan sekalian. Kita mengaji ni tajuk kita satu je. Nak dekat diri dengan Allah Taala, nak cari cara. Cara nak dekat sikit kita dengan Allah Subhanahu Wa Taala yang jauh ni. Antaranya kita kena banyak berdoa. Banyak berdoa sama ada doa yang kita tadah tangan angkat tangan lepas mayang hak cari waktu waktu, waktu, waktu mustajab ni dan campur lagi dengan doa-doa yang sentiasa. Sentiasa ni macam mana? Tengok ya Allah mudahkan aku. Kadang rasa tak larat ya Allah tak laratnya. Bagilah kekuatan padaku. Kadang-kadang kita duduk di pejabat bab kerja apa semua ya Allah banyaknya hmm. kerja. Bagilah pertolongan padaku. Rasa macam tak mampu, tak terdaya. Ha bagilah tolong apa semua. Eh, ini doa. Semua pahala Tentuan sekali. Pahala. Nah itu. Lama-lama bila jadi begitu insya-Allah kita jadi orang yang sentiasa ingat pada Allah. Dan sentiasa bergantung pada Allah. Ingatlah Allah tak pernah hampa permintaan kita. Nada, benda yang kita tak minta pun Allah bagi, tambah yang kita minta selalu. Nada, kita minta selalu. Macam tadi lah. Nak buat macam mana? Depa nak pakai motor, nak mudah apa semua gitu, apa semua. Kita tak bagi pun dia gagah pakai juga. Apa yang ada pada kita? Doa bagi selamat. Nada, hak jenis lepas mayat tadah tangan apa semua ataupun hak kita tengok daripada jauh, ha, renung mata renung sayu je, ya? itu renung dalam dalam doa. Mak ayah itu, tuan, -tuan sekalian. Nah, ha? ha. nah, batu. Kadang-kadang bila kita nak buat benda baik, tuan, -tuan sekalian, kita bagi tahu pada orang-orang pertama sahabat baik kita. Tuk-tuk guru kita. Kena bagi tahu. Kuat Kau kuahnya daripada doa kita. Eh, hmm. kadang-kadang nak menikah pun tak bagi tahu kat Tuk-tuk guru. Lah, nak menikah pun tak bagi tahu guru. Law ni senang tuan-tuan sekalian. Panggil kenuri pun WhatsApp ya. Tuan-tuan hm. hmm. -tuan tengoklah kalau kawan-kawan hang tu panggil WhatsApp boleh gagal. Kalau tok guru hang panggil WhatsApp, kau ajar Tak ada adab. Tuan-tuan sekalian. Kalau jenis kawan-kawan kita apa semua WhatsApp tu boleh lah. Tok tok guru ni kena ada adab dia. Nak pi jumpa bukanlah harap. Dia pi tak apa. Tak pi pun tak apa. Yang penting bila kita jumpa dia, nak jemput kenuri apa semua, sekurang-kurang dia renung tengok kita dengan penuh kasih sayang apa semua. Hati dia tu berdoa pada kita. Itu eh, kita harap. Ha, tu yang kita nak pi jumpa lah. Tengok tak? lah. Eh banyak oh tuan-tuan sekalian kadang-kadang saya orang bersedih. Hmm tu. Jenis panggil kenuri, kita bukannya lapar nak makan kenuri tuan-tuan. Ada. <tidak> Tapi kalau hak jenis anak-anak murid mengaji lama ni mai panggil WhatsApp je. Betul tuan-tuan panggil langsung Buat sakit hati aku ya. <tidak> Ada hak tuan-tuan sekalian. Kita pun kalau nak panggil tu cerita. Sama juga nak pi haji. Pi haji. Bagilah tahu tuan-tuan sekalian. Nah, bagi tahu pada orang-orang ni suruh tolong doa pada kita. Eh tak malu dengan anak bagi tahu. Tak tahu sudah sudah cu, sudah tak dengar kata pi dah. Ada tuan-tuan pergi haji, kita tak tahu. Nak duk update Facebook, tengok dalam Facebook lah. Oh, ha pergi pi haji dah orang tu. Ha, ah, boleh ingat apa? No, duk tulis dalam Facebook, kita pun tengok kat dalam Facebook semua. Tak bagi tahu, tahu kok dalam Facebook kalau WhatsApp gitu je. Elok orang nak berdoa pada kita. Hmm. Hmm. Orang panggil. Ha itu. Nak musafir mana-mana. Orang-orang yang rapat dengan kita, tuan-tuan. Tok guru kita, mak bapak kita, adik-beradik kita, kawan karib kita. Kita harapkan dia doa. Bukan kita beritahu kat musuh. Mereka ni bukan musuh kita. Kalau musuh, sungguh lah. Aku tak mau beritahu kat dia nak rahsia. Takut dia doa buruk pada kita. Musuh dia musuh kita. Ha, elaklah lah nak, nak sapir pun minta mampu tengah jalan. Sebab dia musuh. Ada dia musuh, ni bukan musuh kita. Orang kasih kat kita, orang sayang kat kita. Orang doa baik untuk kita. Orang baik untuk kita semua. Ha itu. dulu semua, pi habaq, elok-elok. Ha? Ha ha itu. Minta supaya orang tolong doa kebaikan untuk kita. Nah itu. Tak apalah tak mau pi kunuri ke, tak mau tak mau hantak ke, berantak ke, keluar pi haji, pi musafir mana apa semua, doa sudah. Dia tahu insya-Allah dia doa, tuan-tuan sekalian. Haa Kahwin ni tentuan bukan mudah. Tanya orang kahwin dah. Ingat seronok nak kahwin ni. Hm. Nak kahwin tu memanglah seronok. Tentuan sekian. Ujian di sebalik tu. Ingat bukan, tak? Bukan semualah orang kahwin dapat bahagia. Betul-betul seronok ketika kahwin tu. Malam pertama ni kira. Eh bukan-bukan semua. Malam pertama duk teriak tak benda yang meneru lah. Nak abang bagi ni. Ha? Bukan semua duk. Kadang-kadang duk -kadang bayang kahwin ni yang cukup indah tak kira-kira tuan-tuan sekalian. Banyak orang kami tutup guru ni tuan-tuan sekalian macam doktor-doktor lah juga. Ha, lepas 3 4 hari menteriak tak ustaz pun meneru juga, tapi tak leh habaklah. tuan-tuan sekalian, ha, orang panggil tuan tuan-tuan duk menteriak kita pun tu pan teriak. Ha, tu pan teriak sedih tuan-tuan sekalian. Ha itu. Ha, macam nak buat nak kahwin nak begini tuan-tuan, orang-orang yang rapat dengan kita, tok-tok guru kita apa semua harapkan dia doa kebaikan untuk kita. Doa kebaikan untuk kita semua. Ha, itu cerita dia. Dia tahu je. Mungkin itu satu doa. Kenapa? Memang hati dia ni dah biasa doa. Kita ni kena nak kena latih. Doa tu kita nak kena doa. Nak kena betul-betul kena pergi duduk tempat dia apa semua. Ha, itu kita kena latih. Latih. Nak tuan kereta berasa begini, kita berdoa. Banyak-banyak ha, berdoa. tu kena latih. Latih. Ha, kita kena sedar hati kita. Ha, jadi orang-orang yang dekat diri dengan Allah Subhanahu Wa Taala dia menjadi kebiasaan bagi dia doa sentiasa. Nah, ha? Doa sentiasa. Itu cerita dia. InsyaAllah kita pun kena memperbanyakkan doa. Macam kata tadi lah. Tuh bila kita tu tengok jalan, ya Allah. Jamnya jalan. Mudahlah, ya Allah. Nah, ha? Hati tu doa macam tu. Ada. Hari ini tak larat, ya Allah. Bagilah kekuatan. Nah, ha? ha, itu semua. Ha, kadang hari ni Allah rasa serabutnya ni pak apa ya Allah ba, marilah ketenangan padaku ha itu jadi sentiasa na ai baik hmm, kadang hari ni ya Allah malasnya aku ni kunialah bagi aku rajin na ha itu tu cerita <laughs> kita kita kena kena minta begitu na minta ha baik dan dan jadikannya pada tapak tangannya itu pada pihak mukanya jadikan pada tapak tangan itu pada pihak mukanya dan sunat kesudahan doa itu buat disapukan disapukannya pada dua ha, dua tangannya ke muka ni pun sunat juga tadah tangan sunat selepas pada doa sapu dua tapak tangan ke muka sunat kecuali doa kunut tak payah tak sunat doa kunut tadah lepas tu lepas terus nah lepas terus turun ah ha, turun sujud Masa tengah tu dak dia dia tak lepas tu waktu dia turun tu dia pegang teguk tumpah. Dia dah dah lepas tu tak apa tak tumpah insyaallah. Janganlah lebay sangat. Ada sampai tengok tu. Dia nak sapu tak boleh. Ha dak. Waktu tu turun lagu tu sudah tumpah juga. Ada juga. Ah tak apalah. Nah gitu. Dah tak suruh sapu lepas je tak apa. Dah cerita. Nah, jadi ada pun doa-doa yang lain sunat kita sapu pada muka kita. Ini tambahan-tambahan dalam doa. Asas tadi disuruh kita berdoa sahaja. Berdoa sahaja. Tu asas. Nak baik lagi kamu pilihlah waktu-waktu mustajab. Macam tadi. Nak baik lagi kamu tadahlah tangan. Nak baik lagi kamu sapulah muka. Nak baik lagi. Tapi kalau kamu tak boleh buat semua ni, jangan sampai tak berdoa. Berdoa juga dalam hati kamu sebut Ha? sebut kawan-kawan dengar telinga sendiri apa semua tak apa tu cerita dia baik hmm citra Jabir anak Abdullah radhiyallahu anhu bahawa sesunya Rasulullah sallallahu alaihi wasallam datang pada tempat wukuf di Arafah dan menghadap ia akan kiblat dan sentiasa ia meminta doa hingga masuk matahari itu nabi sallallahu alaihi wasallam datang ketika wukuf di pada arafah nabi sentiasa berdoa sehingga jatuh matahari jatuh matahari ha itu kalau kita biasa duduk di bumi arafah nah ha? ha ketika 9 Zulhijjah doalah kawan ni pi berdoa tepi ni kawan ni pi doa tepi ni kawan ni pi doa apa semua doa ha itu tu cerita dia. ha kenapa itu waktu mustajab doa dan lagi sabda Nabi sallallahu alaihi wasallam bahawasanya Tuhan kamu itu yang hidup lagi murah padahal ia malu daripada segala hambanya apabila mengangkat mereka itu akan tangannya kepadanya buat menolak akan dia itu padahal kosong jua maka Allah Subhanahu wa taala malu ha? daripada hambanya apabila hamba dia menadah tangan meminta tak bagi apa balik tangan kosong. Tak. Allah pasti bagi. Ingat begitu. Nah, itu kata Nabi sallallahu alaihi wasallam, Allah Taala malu. Kalau Allah Subhanahu wa taala tak bagi benda hamba hamba dia minta, Allah bagi. Cuma macam kita belajar dah lah. Benda yang bagi, Allah Taala bagi tu kadang kita nampak, kadang kita tak nampak. Kadang kita sedar kemudian. Kadang Allah Ta'ala tak bagi itu, lama-lama ha? kita nampak kebaikan yang banyak. Kalau bagi, mungkin tak kena. Itu cerita dia. Jadi, ini tanda pemberian daripada Allah Subhanahu Wa Taala. Allah malu, kata Nabi SAW. Ha? Apabila hamba dia menadah, menadah dalam keadaan tangan kosong, tanpa diberi oleh Allah Subhanahu Wa Taala. Allah malu. Jadi, janganlah kita pandang malu Allah tu macam malu kita. Syirik pula lagi. Ha menyamakan Allah dengan makhluk. Nama sama. Ya, namanya sama. Nama panggil. Nama aja sama. Nama panggil. Nah, dia panggil malu, tu malu. Untuk memudahkan kita memahami perkataan sebut Allah malu. Maknanya apa makna Allah malu? Allah pasti bagi. Setiap hamba dia berdoa, Allah bagi. Jadi jangan jangan jemu doa. Doa. Allah bagi. Cepat atau lambat, Allah bagi. Itu cerita dia. Kalau kita pun, cuba kita duduk saja-saja. Kita renung balik benda hak kita minta. Dapat ke tak dapat? Boleh dikata semua hak kita nak Allah bagi belakang. Tuan-tuan tak tahulah. Saya duduk renung-renung. Ha? Hak Allah Ta'ala, hak kita minta lama ni. Akhirnya Allah bagi. Dan banyak Allah Ta'ala bagi. Silap kitanya, kita kurang bersyukur pada Allah Subhanahu Wa Taala tu kita tapi Allah bagi cuba tuan-tuan duk saja-saja Allah bagi nada Allah Taala bagi yang duk kata Allah Taala tak bagi apa hak kita tak ada tangan Allah Taala bagi macam kata tadi lah tak minta pun Allah bagi bahkan Allah bagi lebih daripada apa yang kita minta Allah bagi jangan jemu berdoa berdoa terus memang gitulah doa biarlah betul-betul betul-betul dia biar faham yang kita doa, kita minta tu biar faham. Jangan berdoa tapi tak faham apa yang dia minta. Ha, tak boleh. Biar kita faham. Ambil lah masa saat kajilah doa-doa yang kita minta, yang kita duk baca tu. biar kita faham semua. Macam kita belajar lambat haji tu lah. Kita pergi haji, kita nak berdoa. Bukan nak baca doa, nak berdoa. Doa. Kalau kita reti bahasa Arab dan kita faham sekali, ya, kita doa bahasa Arab. Kalau kita tak reti bahasa Arab, kita tak faham apa dia satu, kalau kita baca apa-apa semua, doa bahasa kita. Doa bahasa kita, ialah bahasa Arab ni bahasa yang paling baik lah. Tapi kalau kita tak tahu siapa satu kita minta, pakai duk ingat matan dia aja. Maksud, apa yang kita minta, kita tak tahu. Tak ada tangan minta. Dalam bahasa kita. Nah, ha? Dalam bahasa kita, Minta. Baik. Baik. Kenapa ni? Kata Nabi sallallahu alaihi wasallam bahwasanya Tuhan kamu itu yang lagi hidup, lagi murah. Kenal-kenal. Bismillahirrahmanirrahim. Kita baca. Dengan nama Allah, Tuhan yang pemurah, lagi Maha kasih sayang. Pemurah Allah. Tu nama dia Ar-Rahman, pemurah. Baik. Padahal ia malu daripada segala hamba. Apabila mengangkat mereka itu akan dua tangannya kepadanya bahawa menolak akan dia itu padahal kosong jua Allah malu. Nah gitu. Dan lagi kata Sayyidina Umar bin Khattab radhiyallahu anhu adalah Rasulullah sallallahu alaihi wasallam apabila menadah ia akan dua tangannya dalam di dalam meminta doa maka tiada mengembalikan ia akan keduanya itu hingga menyapu ia akan menyapu ia dengan keduanya itu akan mukanya. Itu sunnah Nabi sallallahu alaihi wasallam. Kata Sina Abu Bakar, Rasulullah sallallahu alaihi wasallam tak letak tangan dalam doa, sehingga Rasulullah menyapuakan muka dia. Jadi kita bila berdoa, selepas berdoa sapu muka. Kata Sina Abdullah Ibnu Abbas radhiyallahu anhuma, adalah Nabi sallallahu alaihi wasallam apabila meminta doa, maka menghimpun ia akan dua tangannya dan menjadikan ia akan perut kedua tapak tangannya pada pihak yang mengiringi akan mukanya. Nah itu. Itu Nabi sallallahu alaihi wasallam kata Abdullah bin Abbas, Nabi sallallahu alaihi wasallam ha mempelagakan tangan dia bila Nabi berdoa. Nah, ha gitu. Angkat sikit tentuan. Kalau tak mau angkat tinggi, angkat Kekuatannya ha, ber ha berbetulan dengan dada kita. Ni berdoa, minta doa, tangan tak tahu Orang duk baca doa tu, duk berdoa tu, tangan dia tak tapah macam tak mau ni bu. Tambah hak tengah tu perut borai-borai tu, letak tak perut. Ma, kaya aku lalu luar ha, perut-perut borai-borai ni duit banyak. Hmm. <tuh, tuh>, ada, letak tak, tak perut. Ada. Ha, gitu. Macam tak pun nak. Tadah tangan macam nak betul-betul. Faham? Tadah tangan ni nak betul-betul. Tadah tangan. Ni. Rapatkan tangan. Tadah nak. Minta Kau perhati tengok, jangan sombong Nak tak? Jangan sombong Nah itu, betul-betul tak ada Tangan hmm? Baik Kata Imam Ghazali Rahimahullah Maka inilah kelakuan tangan Dan jangan mengangkat ia akan matanya ke langit Pada kita minta doa itu Nah, ha? Jangan matanya ha. Jangan mengangkat ia akan matanya ke langit pada ketika meminta doa itu kata Imam Ghazali tadah tangan tunduk nah ha? tunduk itu jangan angkat mata ke langit tu kata dengan Sidinah kata dengan Imam Ghazali rahimahullah ini Imam Ghazali nah ha? ambillah kamu tadah tangan tunduk gitu hanya itu ni kita bila hendak doa, bukan tengok ke langit tengok rata <tell> tengok sana tengok sini gini apa semua loklak Nah dah ha, tunduk tunduk nak nak ni nak ah tu tunduk biar nampak rupa hina tu ada nah Allah bagi insya-Allah tentulah yang suhati hati tentulah kan, bila kita berdoa kita yakin Allah Taala bagi kita tenang insya-Allah nah ada. tunggulah Allah Taala akan kurniakan nah itu serah pada Allah Subhanahu Wa Taala nah itu jangan duk kata empat laarab doa dah pun amboi oh ada nah, sebut tu tak laarab doa dah hang <laughs> nah, bagi tapi kadang-kadang jumpa ustaz ni tolong saya doa kat anak-anak saya ni. Lah doa lah sama. Saya tak larat doa dah eh. Tak Hang tak larat, aku larat. Hang lagi, anak aku lagi, anak hang lagi. Aku pun berangi kat kadang tu. <laughs> kita pakat-pakat doa, tak larat doa dah. Ustaz lah doa. Boy. Hmm? <laughs> nah, dia tak larat, suruh kita pula. Hmm. <laughs> nah, tu cerita. Doa lah, jangan jemu. Macam tadi lah, mungkin lah doa tu. Hak kita duk nak duk minta lama tu tak sampai. Ha, tak dapat lagi. Allah nak supaya kita ni ha, nak dengar lagi permintaan kita. Mungkin bila dapat-dapat tutup buku sengat cerita. Tak berdoa apa dah. Tu cerita. Doa tu ibadat. Dapat ke tak dapat ke pahala tetap dapat. Kerana apa? Kerana doa perintah Allah. Bila kita berdoa, kita buat perintah Allah. Ha? Bila kita buat perintah Allah, ada pahala. Ha itu. <coughs> Dan adat yang keempat, saugia bermerendahkan suara pada ketika meminta doa itu antara sir. Ha? Antara sir dan jahar. Doa ni jangan derah sangat. Ni kadang tembak mikrofon, dengar sebijik-sebijik pang, pang, pang. Apa oh, buat Tuhan? pekak ke? Doa pelan-pelan. Lebih-lebih lagi kita doa seorang. Antara sir dan jahar. Apa makna antara sir dan jahar? Antara dengar tak dengar? Itu doa terdengar tak dengar? Ha ah, itu. Kecuali kalau kita jadi imam, mungkin kita deras sikit suara, tapi bukan macam jerakah. Ada? Bukan macam bukan macam Deras sikit nak bagi makmum tahu kita minta apa. Tu je. Ni pau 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 baca doa. Kadang kita lemah dengar. Doa ni doa perlahan. Kalau kita doa seorang-seorang antara si dan jahat. Apa makna antara si dan jahat? Antara dengar dengan tak dengar. Bunyi tak bunyi. Nah gitu. Kalau kita jadi imam bagi dengar makmum dengar apa yang kita minta, bukan macam macam kita jokah. Ha macam sama juga kita amin. Amin, Nah, ha? Jangan macam jokah. Amin. Amin. Tu cerita dia. Bukan amin. Tu jokah nama dia. Nah, ha, ha? tu nama jokah. Ha, minta gitu. Ha, baik. Dan adat yang keempat, saugia ia merendahkan suaranya. Jadi tak tu dulu. Adat yang keempat, saugia ia merendahkan suaranya. Wallahu subhanahu wa ta'ala a'lam. Bismillahirrahmanirrahim. Allahumma inna nas'aluka 'uluman nafi'a wa arzaqan wasi'a, amalan salihan, sa'adatan daran, sunnah khawatim anta antakhrizqin. اللهم نور قلوبنا بنور هدايتك كما نتعرض بنور شمسك أبدا أبدا برحمتك يا مرحمين وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين الحمد لله